So kereta ni untuk jual ke bang, ke owner tak nak jual? Okey, kereta ni macam biasa. Saya setiap apa yang saya buat tu, last sekali saya akan jual lah kalau ada orang yang berminat lah. Kalau ada berminat boleh lah contact saya. Harga berapa bang? Okey, harga Kena PM bang. kena PM lah. Okey. Assalamualaikum, salam sejahtera semua. So, kita dekat Aerospeed 2023. So, sebelah saya Abang Farouk daripada MB Garage. Betul bang banyak kali juga kita interview dia. Kereta-kereta dia memang, kalau cerita pasal engine bay memang top lah. Hari ni dia tak bawa Honda, dia bawa Toyota pula bang. Toyota KE70. KE70. Okey kan, mungkin abang boleh cerita sikit bang, nama abang, dari mana, dari garaj mana kan? Okey. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya, orang kenal saya dengan nama Farouk lah. Saya dari Pulau Pinang, garaj MB Garage. MB Garage. Tapi bang, biasa saya tengok Honda kan, tapi kali ni Toyota kan. Jadi ke memang semua kereta buat bang? Memang selalu kita, orang kenal saya dengan duk buat Honda. Sebenarnya masa kita belajar duk buat kereta ni, belajar buat Pomen ni, kita memang bermula daripada macam ni. Modify, tukar half guard, BM E30 masuk SR. Memang kita bermula daripada ni yang sebenarnya. Yang combo-combo yang hardcore bang. Ya. Okey, kalau diorang nak follow abang macam mana bang? Ada social media ke? Ada Facebook, TikTok, ada. Ada lah, MB Garage. MB Garage. Okey gang, so kat belakang kita adalah KE70 liftback. Liftback. Jarang jugalah kita jumpa bang kan. Ya. Biasa yang sedan, biasa panjang kan. Ya, selalu kita jumpa yang saloon lah. Saloon lah. Right. Okey, jom kita tengok bang, boleh? Okey, baik. Kereta ni tahun bila bang? Kereta ni 1984. 1984. Kalau ada yang perasan, kereta ni pernah lah masuk dalam majalah 3. Majalah 3 bang? Majalah 3. Okey, yang masa majalah 3 ni dia garas kawan saya, Jasni, WW Trash Garage. Dia yang buat bodywork. Masa tu kereta ni kita boleh tengok lah, kalau kita nak tahu proses dia, masa karat-karat dia, kita boleh nampak dekat sana. Oh, maknanya untuk restore body yang karat-karat ni buat kat sana? Buat kat sana. Okey. Alah, memang lawa geng, memang lawa. Okey, kita cerita color dulu bang, warna dia. Okey, color dia. Okey, color dia yang ni Royal Blue. Ataupun orang kenal dengan color Semco Blue. Semco Blue. Semco Blue. Untuk kereta ni kita nak bagi nampak dia lain sikit tu, kita cuma ash lah, kita buat wet body sikit lah tang dia punya ash tu. Maknanya depan belakang kena buat lah. Depan belakang kena buat. Dan saya padankan dengan rim antara ni 8 untuk depan, 9 untuk belakang. Okey. Offset lebih kurang dah 15, jadi terkeluar lah dia. Dia keluar sikit lah. Sebab nak bagi matching dengan ash yang kita buat tu. Kalau muka depan dia ni, ini muka asal dia bang lah. Okey, yang model saya ni dia bumper besi. Ni besi bang? Dia besi. Okey, kalau yang model facelift baru sikit, dia getah. Dia getah? Dia besar. Jadi dia corner ni dia lain sikit. Okey, kalau kita tengok depan ni memang dia punya spek yang dia punya. Tapi kalau macam saya tengok yang KE70 yang kepala GL, okey. GL, DX, bulat. DX semua. Kepala dia memang tak sama macam liftback. Kepala dia tak salah saya, dia tak ada model bulat DX tu. Dia model 4 segi macam ni. 4 segi macam ni. Macam ni. Lampu pun dia dah pakai yang custom bang yang tu kita custom lah tu. Barang modern sikit bang kan. Okey, kalau kita tengok depan tu lah, yang ni orang panggil skirt depan lah kot. Dia punya sodok dia ni pun, yang ni custom buat. Yang ni buat daripada FRP. Ini buat kat kedai abang lah? Yang ni buat dekat kedai kawan saya. Yang lepas bahagian body part lah, body kit lah. Yang ni custom ni. Yang ni tak ada jual. Okey, maknanya memang custom untuk model ni. Model ni. Memang tak jual bang kan? Kalau orang nak tak boleh lah. Yang ni kalau nak saya tak tahu. Kalau lepas dah buat dia punya acuan dia tu. Dia masukkan juga ni lampu signal Ini modern sikit lah. Modern sikit. Kalau saya cerita yang tu adalah Wira punya tu. Wira punya. Alright.
Okey, so kita cerita bahagian enjin bang. So Okey. enjin sepenuhnya kat MB Garage. MB Garage yang buat. MB Garage. MB Garage yang swap masuk lah enjin ni. Masuk dalam ni. Ya. Enjin asal dia 4K. 4K sebab saya yang chassis KE 70R. Okey. Saya bukan enjin apa 4K. TE tu. Jadi saya main enjin 4K. Okey. Jadi saya swap masuk enjin SR. Okey. SR daripada S13. Ni S13 ni model S13 yang model. So maknanya proses masuk ni bang macam Okey, mana bang? untuk- Dari segi dia punya mounting apa semua macam mana? Okey, untuk enjin yang macam kita panggil ni enjin taip belakang. Okey, untuk enjin yang taip belakang ni dia nak modify kaki dia tu lebih mudah daripada enjin yang front wheel. Sebab dia mudah lah dia kita untuk nak gantungkan dia tu selalunya dekat Westham ke apa tentu lah kita outer sikit. Dan dia punya kaki dia tu kita kenalah buat kimpalan sikit. Okey, tapi yang dekat sini yang saya nak cerita dia punya special dia tu. Apa yang special tu bang? Okey, special dia tu macam kita custom MB Garage sendiri buat dia punya banana tu. Banana tepo, dan kita pun ada kita punya kawan kita juga yang bahagian welding padu punya. Okey. Jadi yang macam titanium pipe exhaust, titanium intercooler. Intercooler kita ubah masukkan di dalam. Jadi kalau orang tengok daripada depan tak perasan lah kereta ni terbur. Kita ada simplekan lah untuk apa dia punya pipe dia tu. Kita tak menggunakan banyak join dia tu. Okey. Jadi dia macam modern sikit lah. Tapi semua ni MB Garage. Okey, semua ni MB Garage dan ada bengkel-bengkelnya MB Garage serahkan untuk macam fabricate, untuk welding. Mana collaborate lah sekali. Collaborate. Tapi bang dengan turbo dia berapa ni? Ni Okey, yang ni Pulsar. Pulsar ni kalau GT ni lebih kurang GT 35 lah. Okey. Senang cakap kita kata GT 35 lah. Kalau Pulsar size ni GT 35. Berapa bang power kereta ni bang? Okey, untuk power kereta ni saya pun sebab niat tu untuk nak buat shock saja. Jadi kita tak usik lah dia punya piston dia, rod dia. Jadi kita stock internal, kita matikan takat 350 horsepower. 350 horsepower. 350 horsepower saja. Alright. Berapa dia punya boost berapa bang? Kalau sekarang Yang ni 1 bar. 1 bar 1 bar. Untuk piston ni pun orang kata tinggi-tinggi pun 1.2 macam tu lah. Tak payahlah, body pun dah ringan. Dia tak sampai 1 kilo, tak sampai 1000 kan. Tak sampai. Betul. Ringan bang. Ya. Pun type belakang ni dia bahaya sikit. Yalah betul. Lagi satu dia punya management kalau untuk enjin ni. Okey, untuk management, okey, sebelum ni masa dalam proses duk buat tu memang kita ingat nak masuk piggyback punya management lah. Tapi bila dah buat apa semua, saya pun cuba dapatkan isu standard dulu. Tapi nak kata standard pun tak lah, isu racing jugalah. Tengok setakat lah okey pun, bawa okey sedap, aircon on tak mati. Jadi kita kekalkan dulu lah isu yang recip tu. Mungkin ke depan tu ada lah kita nanti planning nak ubah management yang elok lagi. Alright. Tapi bang, yang saya perasan dekat MB memang dia mengekalkan, dia memang dia nak enjin B tu memang kena cantik bang Okey, kami memang macam tu. Style kami, cara kami. Jadi kita kalau dah buat tu kita akan buat betul-betul lah. Betul. Kita kata sikit nak macam cicai tu tak mau lah. Selagi boleh tak wire, kita tak habis. Kita tak habis. Alright. Okey, kita tengok dia punya dalam boleh bang? Okey, dalam dia. Okey, untuk nak siapkan kereta ni saya terpaksa beli lagi sebiji body. Oh, serius bang? Ya. Okey, tujuan yang saya belikan body tu, kereta saya ni dia main model macam local spec. Interior dia color cocoa. Okey. Tapi dah teruk dah lah interior dia tu. Jadi saya nak dapatkan interior yang cantik, saya terpaksa lah beli sebiji lagi. Tapi nasib saya tu bagus, saya dapat.
Dapat yang cantik. Dapat kereta yang memang interior tu interior model import dia kala hitam. Dia kali hitam Tengok ni ada lagi Jepun lah ni. Betul. Ya. Jadi bang, kalau harga bang, kalau abang cari sebiji lagi tu berapa harga dia bang? Okey, yang tu masa saya dapat sebiji lagi tu sebab enjin tak ada. Abang nak interior je kan? Saya nak ambil interior tapi member tak jual interior saja. Dia nak ambil lah sebiji. Dapatkan sebiji. Okay. Yang tu saya beli pun tak mahal lah, dalam 3,000 macam tu. Okey. Itu luck saya lah kata. Lepas tu baru salin balik, buat bagi kemas balik lah. Salin balik, buat bagi kemas balik. Tapi biasalah sebab kita duk buat Honda banyak. Jadi tu yang termasuk sekali apa gear knock Honda ke apa. Itulah ini spoon punya bang kan? Ya. Bang, ini mahal bang. Mahal ni. Ya. Oh. Macam kita tengok dia punya dashboard. Okey, dashboard ni dia sepatutnya dia ada dia punya span dia. Tapi dah span tu dah teruk dah. Jadi saya basuh, kikir balik scrap sampai nampak besi. Kita hantar dekat member, balut balik dia punya carbon fiber ni. Dia nak nampak perfect macam original, dia dah tak boleh bang So adalah part-part lain yang dah diubah lah. Dekat sini memang kita kalau tengok tu memang kita banyak yang barang-barang titanium yang kita ada dijual. Oh, ini daripada abang punya bengkel? Ini daripada saya punya kawan lah. 117. Okey. Dia ada buat untuk titanium loknan. Material dia titanium bang Titanium. Takkan karat? Dia takkan karat. Dia tak karat, lepas tu tak ada loose lah. Tak ada loose, susah nak loose lah. Kalau dia kotak pun kita just lap dengan thinner balik, dia akan bersih. Untuk semua kereta boleh masuk ke bang? Dia tengoklah untuk macam ni dia 1.5. Ada yang trip 1.25 tapi kebanyakan 1.5 lah. Okey. Dekat enjin ni pun banyak yang titanium ni. Tapi sebab dia color saya tak buat color burn. Jadi orang tak perasan sangat lah. Ini semua titanium. Titanium Semua titanium. Semua baru kan? Tengok ni Selalu kita orang lebih kenal color burn lah. Yang ni pun kalau kita bakar tu dia keluar lah color burn tu. Macam ni pun saya fabricate titanium juga ni. Gila je. Ini semua ni dekat body ni. Okey, kita nak belanja bontot tu bang. Spoiler. Model apa bang? Okey, spoiler ni pun spoiler custom. Custom Spoiler ni kita buat daripada fiber lah. Sama lah tempat yang saya buat skirt depan tu. Depan tu. So maknanya nak sesuaikan lah dengan nak sesuaikan untuk kereta-kereta old school ni memang ala-ala macam lepas kata apa Rocket Bunny Pendem ke apa saya tak tahu lah. Betul. Lebih kurang tu lah. Okey, yang ni kita potong titanium. Titanium bang? Titanium. Yang ni sebab light dia tak apa clear, tidak kita boleh nampak lah gold-gold, biru-biru dia tu. Okey. Besi kan Ini kalau tengah gosok tengah basuh kereta ni jaga-jaga tangan. Ya, sharp sikit dah. Tajam sikit. Kalau kain tu melekat dah. Melekat. Ini pun besi bumper depan belakang tu besi. Memang besi. Tapi bumper ni kita ada powder coat hitam. Dia nampak macam yang macam plastik je bang kan? Ya. Tapi yang plastik tu beza. Dia memang tebal. Tebal Dia tebal. Dia masa tu dia keluar nak main macam Nissan Sunny lah tu. Sober bumper. Betul. Okey, mungkin kalau dekat orang yang main old school, mereka nak tahu tentang axle dia tu. Okey, yang ni saya tak ambil daripada S13 sebab kalau saya ambil daripada S13 saya mungkin susah sikit lah nak
ubah suai dia tu sebab dia model yang independent. Yang ni saya ambil daripada Lancer turbo. Lancer A174 ke 75 macam tu lah. Lensa kotak tu. Lancer kotak tu. Yeah. Okey, yang ni setakat lah ngam lah dengan dia punya power engine tu 3.9. Anytime nak drift tak ada hal bang Time nak drift tak ada hal, tapi kita dah buat macam ni kita sayang sikit lah. Alright. Tapi memang nice geng, memang nice dia punya kereta. Okay geng, so Abang Farouk pun dah cerita dah pasal kereta ni. So far korang pun dapatlah input-input yang ada kan. Okay lah bang, ke abang tinggal nombor telefon ke macam mana? Boleh juga. Senang nanti kalau ada yang minat boleh juga. Okey, boleh WhatsApp lah dekat saya 019 543 3942. Okey, alright. Okey geng. So kita pun dah habis dah tengok dekat kereta dia, detail semua. So terima kasih banyak-banyak bang. Okey, baik. Terima kasih juga pada Galeri Kereta. Alright. So kita jumpa lagi di next video. Siapa yang berkenan kereta ni, kontak abang ni. Bye bye. Assalamualaikum.